Okey, jom kita tengok sama-sama kronologi satu kontroversi besar yang melibatkan salah seorang pemimpin tertinggi tentera kita di Malaysia. Jadi, dalam kupasan kali ini, kita akan rungkai satu persatu, step by step, apa sebenarnya yang berlaku berdasarkan infografik yang kita ada. Okey, sebelum kita pergi lebih jauh, kita kenal dulu siapa watak-watak utama dalam cerita ni. Kita mulakan dengan PTD. Apa tu PTD? Panglima Tentera Darat. Lepas tu kita ada Agong atau Yang di-Pertuan Agong. Peranan baginda sangat penting bukan saja dari segi perlembagaan tapi juga sebagai ketua negara kita. Dan yang terakhir dah tentu SPRM. Ini Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia. Mereka lah agensi yang akan siasat dakwaan-dakwaan yang kita akan bincangkan sekejap lagi. Okey, garis masa ni ini yang menarik. Dia macam bagi kita a complete road map kan daripada satu pelantikan yang gah sampailah kejatuhan yang memang dramatik dari jawatan tertinggi. Jadi macam mana semua ni bermula? Ceritanya start bulan September 2023 dengan satu pelantikan yang cukup penting. Masa tu Tan Sri Hafizuddin Jantan dilantik jadi Panglima Tentera Darat yang ke-30. Dan menurut sumber infografik ni, pelantikan dia bukan biasa-biasa tau. Reputasinya memang tinggi. Dan dia ni kira macam calon favourite lah untuk jawatan tertinggi Angkatan Tentera Negara. Okey, semuanya nampak elok. Tapi hampir setahun lepas tu, muncullah tanda-tanda awal ada sesuatu yang tak kena. Pada 16 Ogos 2024, Agong sendiri telah menyuarakan kebimbangan yang sangat serius. Isunya pasal cadangan nak sewa helikopter lama yang sampai digelar keranda terbang. Baginda siap bagi amaran keras lagi kepada orang tengah yang terlibat dalam urusan ini. Ha, dan kat sinilah ceritanya jadi makin tegang. Sebab apa? Sebabnya dilaporkan kebimbangan Agong tu macam tak diindahkan. Cuba bayangkan, Amaran datang terus daripada ketua negara tapi rancangan tu didakwa tetap jalan juga. Ini satu langkah yang wow, sangat berisiko. Dan inilah puncanya. Tak lama lepas tu, pada penghujung Ogos 2025, satu tender dikeluarkan. Yang jadi isu, spesifikasi tender tu seolah-olah sama macam cadangan yang agung dah bangkitkan kebimbangan sebelum ni. Jadi nampak seolah-olah titah tu tak dipedulikan. Okey, daripada isu tender, sekarang kita masuk bab jejak wang. Macam mana benda ni boleh sampai ke siasatan rasmi? Kemudian, pada Disember 2025, muncul satu pendedahan eksklusif. Pendedahan ni bongkar pasal aktiviti kewangan yang hmm nampak sangat meragukan. Dan dakwaan ni bukan main tuduh je tau. Dia sangat spesifik ada pasal transaksi yang mencurigakan masuk ke akaun peribadi, ada kaitan keuangan dengan ahli keluarga dan juga dakwaan wujudnya apa yang dipanggil kartel tender. Jadi isunya bukan kecil, dia nampak sistemik. Jadi bila dah ada pendedahan macam ni, SPRM pun terus bertindak. Mereka buka kertas siasatan rasmi. Kes disiasat bawah kesalahan salah guna kuasa dan juga untuk mengenal pasti punca kekayaan yang tak dapat dijelaskan. Okey, bila siasatan dah mula, apa jadi lepas tu? Inilah babak terakhir dalam kronologi ni, kesan serta-merta daripada siasatan tersebut. Perubahan status dia memang cepat dan drastik. Daripada seorang panglima tentera darat, kini beliau bercuti dan berada di bawah siasatan beliau diarahkan untuk direhatkan serta merta. Tindakan ini bukan sahaja menamatkan peluang beliau untuk naik pangkat, tapi ia seolah-olah menamatkan terus laluan kerjayanya. Imej kerusi kosong dan gari itu simbolik yang sangat kuat kan? Jadi, apa pengajaran besar daripada semua ni? Isu ni bukan pasal seorang individu je kan? Ia buat kita terfikir, apa implikasinya bila institusi dan tradisi negara dicabar macam ni? Ini satu persoalan besar tentang keseimbangan kuasa, integriti dan juga soal accountability dalam negara kita.